بالله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Salam sejahtera, selamat pagi. Berbahagia rakan saya Datuk Sharuddin Hashim, mantan Susah Agung Parti Keadilan Rakyat, rakan-rakan Surah Omar, Ismail, Pencuali Perempuan, Pencuali Menteri Sekalian. Press conference pagi ini saya akan baca saya punya press statement, dan lepas tu saya akan buka soalan, dua soalan je. Lepas tu saya kena beredar. Jadi hari ini saya hanya mengatakan tindakan kerajaan pimpinan Yang Amat Berhormat Lim Guan Eng membelakangkan prinsip-prinsip keadilan, hak asasi kemanusiaan dan keadilan semula jadi dalam usaha menyingkirkan saya sebagai pengurusi Island Golf Property Sembrahat baru-baru ini adalah bukti jelas amalan politik chauvinis, diktatorial dan berfikiran ala komunis. Amalan Lim Guan Eng dan kuncu-kuncunya bukan sahaja bersikap angkuh dan tidak boleh menerima teguran dan kritikan, malahan mereka menyalahgunakan kuasa dan kedudukan mereka untuk kepentingan politik sempit dan agenda jahat mereka. Dan yang lebih memeranjakkan, setelah menyingkirkan tersebut diketahui umum, Lim Guan Eng telah bertindak mengarahkan butiran mesyuarat tersebut tidak direkodkan. Inilah pemimpin yang kononnya ingin mahu menerapkan prinsip dan amalan CAT, Competency, Accountability dan Transparency dalam pentadbiran beliau. Semasa saya dijemput oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim menyertai Parti Keadilan Rakyat, saya meletakkan keyakinan dan kepercayaan bahawa perjuangannya untuk reformasi dan perubahan adalah ikhlas dan akan dilaksanakan dengan bertanggungjawab, bertamadun dan tanpa kompromi kepada agama, bangsa dan prinsip-prinsip keadilan. Apatah lagi saya mengenali Yang Berhormat Datuk Seri Anwar secara peribadi lebih daripada 30 tahun. Namun, keyakinan dan kepercayaan saya hari ini terhakis dan diselubungi keraguan. Malahan keraguan itu telah mengatasi keyakinan saya terhadap matlamat dan cara perjuangan yang dibawa oleh PKR khasnya dan Pakatan Rakyat umumnya. Mutakhir ini, cara politik sempit yang ditunjukkan oleh kepimpinan Yang Amat Berhormat Lim Guan Eng jelas membuktikan sikap suamis ekstremis diktatorial dan berfikiran ala komunis. Slogan baru Middle Malaysia menggantikan slogan Malaysian Malaysia yang dilaungkan jelas membuktikan agenda perkauman yang sempit yang dibawa oleh Lim Guan Eng, dan nasib bangsa Melayu beragama Islam makin terpinggir dan makin teraniaya. Bukan sahaja golongan bawahan, penjaja, peniaga dan orang awam teraniaya dengan dasar syovinis dan ekstremis yang dibawa, malahan kini institusi Islam seperti pusat zakat juga dipolitikan untuk agenda sempit mereka. Saya telah melakukan apa yang terdaya dalam kemampuan saya untuk mencegah kemungkaran besar yang sedang berlaku di peringkat pimpinan Pakatan Rakyat. Namun semua bantahan dan teguran saya diremehkan. Sebaliknya, mereka bertindak menyingkir dan meminggirkan saya dengan tujuan untuk menghapuskan segala suara teguran dan kritikan dalam Pakatan Rakyat tanpa menghormati hak asasi kemanusiaan, hak membela diri dan prinsip-prinsip keadilan yang mereka laung-laungkan selama ini. Ternyata laungan dan slogan mereka mengenai hak asasi dan prinsip keadilan hanya sekadar retorik politik murahan. Saya tidak mahu sejarah menghukum saya kerana tidak berbuat apa-apa dalam keadaan ini. Saya tidak mahu generasi akan datang melihat saya sebagai sebahagian daripada gerombolan yang menjahanamkan dan merosakkan negara, bangsa dan agama saya. Oleh itu, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan penuh ikhlas mengumumkan peletakan semua jawatan dalam parti dan keluar daripada Parti Keadilan Rakyat berkuat kuasa serta-merta. Datuk Seri akan memasuki mana-mana parti politik lain seperti UMNO atau bagaimana? Tindakan saya ini adalah tindakan
saya sendiri. Saya tidak berbincang dengan siapapun, malahan kawan-kawan rapat saya, keluarga saya. Dan memang niat nak masuk parti-parti lain tidak ada. Saya akan keluar jadi sebagai seorang independent. Will you be BN friendly? No. Okay. I'm not spoken to any BN. No, I've spoken to any UMNO, but I'm not going to stand on my principle as myself, as an independent, as a member of parliament. Industry, what's your advice to your other teman seperjuangan in BKR, other Muslim Malay MPs in BKR, and other elected representatives in BKR in general? Seperti saya katakan tadi, I think kita dah lari. Islam dah lari daripada asas perjuangan. Dan proses demokrasi ini tak terpulang lah pada sesiapa yang nak bagi tindakan atau pemikiran seperti saya. I leave it to them. I mean, it's personal. I'm not going to coax or persuade anybody to do it. This is my stand, this is my principle. Saya buat pendirian. Dan whatever risk there is, all there's going to be, I'm going to take the risk. So, Doctor, are you expecting anyone else to join you to become a I don't know. I'm not expecting, nor am I anticipating. I don't want to think about it. This is one decision which somehow or other has affected me. It's been stressed. I've been stressed for the last week or so on this issue. So I've already decided to make a decision and I'm Kenapa nafikan sebenarnya Datuk nak keluar dekat parti? Kenapa tiba-tiba Datuk buat keputusan keluar? Tiba-tiba macam hari ni? Benda ni is in the head, in the mind. Saya ada dua pilihan. Satu, keluar parti. Kedua, berdepan dengan apa ni parti dan berjuang dalam parti. Maybe bertanding dalam parti. Tetapi bagi saya, benda tu selepas saya fikir dengan panjang, memang saya, I was prepared to face this reaction dan sebagainya. Tapi dalam pemikiran dan analisa dan sebagainya, saya rasa tak mau pening-pening kepala keluar senang dan put my stand. Datuk, there's been a lot of advice from PKR, including Datuk Seri Anwar Ibrahim, that any grievances against Lim Guan Eng and whatnot should be brought through the party mechanism and what party mechanism? PKR. Is there a party mechanism you can put your grouses? I'm asking you lah. I don't see any forum which I can do. Dia senang kira. So, saya kata dua soalan ni banyak mana? Tak apa. Ha? Yang tenangkan itu sini pula kepada kata rakyat. Pertama, rasa tidak puas hati kepada Lim Guan Eng. Dan kedua, kepada Datuk Seri Anwar sendiri. Datuk Seri Anwar masih kawan saya. Saya tak ada masalah. Saya masih kawan. Tapi saya kecewa lah. Bukan saya marah nak kempur, nak bidas dia, tidak. Sebagai kawan, hak saya untuk memperingati, untuk menasihati dia. Tapi kalau parti membuat pendirian yang luar daripada apa yang saya dengan ikhlas cakap tentang nasihat dan sebagainya, kalau parti nak buat sebaliknya, mana saya pun kecewa. Saya pun manusia biasa juga. I have my feelings, I have my thinking. Since kita mengamalkan demokrasi, janganlah serang saya dan jual lah. Kalau saya ambil tindakan seperti itu, dan saya nak beritahu tindakan yang saya ambil ini telah cukup. Amirah thought about it very dengan dalamnya. So I believe Pakatan Rakyat will last, and I do not want the rakyat to be I can use a strong word, cheated by the rhetoric of Pakatan. Sebelum ni, your decision today. Saya sebelum ni satu soalan last daripada tu. Sebelum ni, Datuk Seri Anwar ada usaha membeli MP. Is this part of that? Beli MP. Sebelum ni Datuk Seri Anwar ada usaha beli MP sebelum. Siapa beli MP? Saya tak nak beli apa. Yang 16 September tu apa? Saya cakap lah kita muda tu kan. Saya pun kecewa pada 16 September. We really believe. Saya percaya dengan kata-kata 16 September satu perubahan besar terbelah. But it just fizzled out. Tentang beli-membeli ni tak timbul. Siapa nak beli saya? Kalau ada orang beli, bagus.
Datuk Sri, okay, okay, memang satu football star. Okay, kepada Datuk Mas, minta maaf, Jay. Yeah. Datuk, last. Datuk Sri, your decision today, you strongly believe that it's in the best interest of the people who voted for. See, dia kena ballot. It has to be the interest of the people as well as myself. Saya pun ada saya punya interest, saya punya my, I got to live my own my life as well. But like I say, I sure I won't run away from my duties as an MP of Bayamaru. Hanya saya keluar parti. Dan ini tidak bermakna saya tak boleh khidmat kepada rakyat. Okay? Thank you very much.